Assalamualaikum dan hai adik-adik. Siri video ini ditajukan oleh Casio Malaysia di mana Alung akan ajar cara untuk gunakan kalkulator putih ni specifically untuk subjek Maths. Yes, actually ramai dah cikgu-cikgu lain buat benda yang sama juga like Sir Matthew daripada Wild Max Plus C. Kita ada cikgu Hassan, cikgu Romi, cikgu Chong and later daripada teacher Mirah juga. So Alung akan letakkan playlist diorang dekat bawah so that you get the full benefit daripada series ni. So untuk video Alung kita akan fokus kepada soalan past SPM dan past trial. Material macam biasa Alung akan letakkan this one inside our description box. So tolong printkan kalau boleh, okay? Last kali untuk geng-geng yang belum ada kalkulator putih, it's okay. Korang boleh follow je dulu series ni. At the end of series nanti, kalau korang rasa nak beli, setiap penghujung video nanti, Alu akan letakkan cara untuk beli kalkulator um, putih dekat Shopee from Casio punya official store. Alright, so jom kita study dulu. Let's go. In this video, kita nak buat vectors. Now, given A equal to sekian and B equal to sekian, both of these are vectors dalam bentuk matrix. So, atas ni adalah I, bawah tu adalah J. Sama juga sini I, sini kita ada J. By the way, ini adalah pergerakan X ke atas, pergerakan Y dekat bawah ya. So, soalan A is very simple. What you need to do is dia minta 2A ditolakkan dengan B. Just ganti saja A dengan B lah kan. So, you'll get what? 2 didarabkan dengan 5, negative 3 dekat bawah. Ditolakkan dengan B, kita ada dekat situ 2 negative negatif 12. So this one kita akan dapat satu vektor dalam bentuk matriks yang sama juga. So kita ada 2 darab 5 ditolakkan dengan 2. 10 tolak 2 kita akan dapat 8. So sini kita ada 8 dekat atas. Yang ni hati-hati 2 darab negatif 3 ditolak dengan negatif 12. Kita akan dapat negatif 6. Negatif negatif kita akan dapat tambah 12. So bawah ni kita akan dapat positif 6 lah kan. Matlamat alur untuk soalan ini adalah alur nak ajar cara biasa dulu dan alur akan tunjukkan cara kalkulator yang Mungkin ada yang tak tahu. Next one, kita teruskan dulu kepada B. Dia cakap apa? Find the unit vector in the direction of sekian-sekian. Now, this one izin Alon Salin dulu kejap. Okay, so macam mana kita nak cari unit vector of 2A tolak B? Adik-adik yang dihormati senang je 1 over magnitude didarabkan dengan dia punya vektor lah. Vektor tadi kita dah dapat 8 lepas tu 6 betul kan? The thing that's missing right now adalah dia punya magnitude. So jom kita pergi cari magnitude. Nak cari magnitude ni is very simple. Dia umpama kita cari kita punya distance dalam koordinat geometri. Apa dia? Square root bracket square plus bracket square. Sini kita ada beza X dengan beza Y. Betul? Sebenarnya yang ni dah convenient. Kita dah ada pergerakan X kat atas, pergerakan Y dekat bawah. Jadi sini kita just masukkan 8 lepas tu 6. This one tak ada apa-apa yang special. Tekan je calculator macam biasa. Siapa yang hafal Pythagoras pun tahu ini patutnya jadi 10. Kan? So, bawah ni kita boleh gantikan dengan 10. Tapi adakah ini jawapan akhir kita? Tidak because this one boleh disimplify kan lagi. Okay. Kalau Alung tulis sebagai 8 i ditambahkan dengan 6j dibahagikan dengan 10. Ada tak benda yang boleh disimplify dekat situ? Ya. Yeah. 8, 6, 10 ni ha. Semua boleh bahagi 2. So first thing. 10 bahagi 2 bawah ni kita akan dapat 5. Betul? So sini saya boleh tulis sebagai 1 per 5. Next one untuk bahagian vektor ni pula. 8 bahagi 2 kita akan dapat 4. So atas ni kita ada 4. 6 pula boleh dibagi 2. Kita akan dapat exactly 3. So bawah ini akan jadi 3. Maka inilah jawapan akhirnya. Okay. So dekat sini aku nak cerita pasal calculator. Macam mana kita nak check jawapan dua ni ha. So you see dalam calculator classwise ni kan bila tekan menu kita boleh cari vector tau. Vector is number 5 dekat sini kita boleh storekan kita punya vector lah dalam calculator so kita ada dua vector. Vector A dengan vector B. So kalau nak masukkan vector A dahulu tekan ke number 1 dimension kita adalah 2 because ada atas dengan bawah. Kita masukkan 5 tekan equal. Bawah adalah negative 3 tekan equal. So now kita dah simpankan vector A dalam calculator. Seterusnya nak buat untuk B. Tekankan option lepas to define vector lagi. Kali ni kita pilihkan vector B number 2. Dimension dia sama juga tekankan number 2. Lepas tu kita masukkan 2 equal. Bawah tu adalah negative 12 tekan equal. So now your calculator ada vector A dengan vector B. Untuk soalan A ni kan kita nak buat 2 A tolak B. Maksudnya apa? Kita tekankan option dulu. Kita nak guna vector punya calculator. Tekankan number 3 tekankan 2 didarabkan dengan vektor A macam mana nak panggil balik vektor A yang kita simpan dalam kalkulator tekankan option kita akan nampak number 3 ni ha vektor A tekankan nombor 3 you see 2 darab vektor A ditolakkan dengan vektor B tadi betul so vektor B kita nak panggil macam mana sama juga tekan option lepas tu tekan nombor 4 dia akan keluar vektor B macam ni bila tekan equal kita akan dapat jawapan 8 dekat atas 6 dekat bawah sama ke tak sama Yeah sama kita perlu tahu bahawa jawapan yang kita tekan dekat sini 86 ini telah disimpan dalam kalkulator sebagai vector answer setakat ini. Jadi kalau kita nak cari the unit vector of 2A tolak B dekat soalan B, apa kita perlu buat adalah tekankan option. Lepas tu tekan bawah, kita akan nampak unit vector. Tekankan number 4. Lepas tu dia cakap unit vector of siapa yang kita nak ni? Kita nak unit vector untuk 86 tadi betul? Which is disimpan sebagai vector answer dalam kalkulator. So tekankan option. Kita nak panggilkan vector answer. Tekan bawah kita akan nampak number 1 dekat situ ha. So bila tekan nombor 1 lepas tu tutup bracket tekan equal maka kita akan dapat jawapan. Tapi eh eh jawapan macam lain je long. Now this one sebenarnya dia dah darabkan 1 per 5 dengan 4, 1 per 5 darabkan dengan 3. Tapi dalam SPM memang kita biar macam ni je pun boleh tak ada masalah. So cara nak check dia adalah 0.8 ni kita boleh tekan SD nampak kita akan dapat 4 per 5 betul lah tu kan 4 per 5 pergi kepada bawah sama juga cuba tekan SD Yelah kan kita dapat 3 per 5. Ha, so itu adalah cara nak tekan kalkulator. Sebelum kita mula nombor 2, jom kita tekan menu, kita tekan nombor 1 untuk balik kepada yang asal. Soalan nombor 2 cakap, the water current is flowing at a speed of 6 km per hour due north. Maksudnya apa? Along dah ready kat sini, siap-siap. By the way, kita ada macam paksi X dengan Y lah. Kita ada north, east, west dengan south. Dia cakap water ni ha, flowing 6 km per hour due north. Maksudnya menuju ke north lah daripada sini dia menuju ke atas. Selalu buat macam ni lah dia menuju ke atas. Ini kita nak tulis 6i ke 6j rasa-rasa Ini adalah 6j lah kan Because dia adalah pergerakan paksi Y yang menegak Next one dia cakap A jet ski is heading west at a speed of 12km per hour Now ada dia yang dihormati Dia cakap heading west tau 12km per hour West maksudnya dia menuju ke kiri Dari sini dia menuju ke kiri Alamak buat macam itu So saya nak tanya Kalau ke kiri rasa-rasa sini 12 apa? Yes, kalau along the x-axis Pergerakan yang horizontal ini adalah 12I tapi dia menuju ke kiri that's why dia ada negatif. Bila jet ski ni try nak gerak kepada kiri horizontal like this tapi at the same time ditolak oleh air ke atas maka resultant force dia akan jadi macam mana tau benda ni dia akan jadi like this. So sini along boleh letakkan sebagai dia punya velocity. Kita letak V lah ya. So now pergerakan jet ski yang sebenar V kita boleh tulis sebagai apa? Yes negatif 12I Lepas tu ditambahkan dengan 6J lah kan. Ataupun kalau nak tulis dalam bentuk matrix pun boleh juga because dia adalah I dengan J. So atas tu adalah negatif 12. Bawah ni ha, kita ada positif 6. So soalan ni minta apa? Find the actual speed and the direction of the movement of the jet ski tadi which is this one lah. So actual speed ni sebenarnya apa tau? Ini adalah berkaitan dengan magnitude lah. Jadi cara nak kirakan magnitude sama je macam soalan dekat sebelah tadi. Saya nak tulis dulu. Kita buat apa ya? square root bracket square plus bracket square pergerakan x kita ada negatif 12 so sini kita letakkan negatif 12 lepas tu pergerakan y kita ada 6 dekat situ bila kita tekan kalkulator you know what jom kita tekan sama-sama Okay, dalam ni kita ada negatif 12. Actually, kalau tak tulis negatif tu pun benda sama je. Ditambahkan dengan 6 kuasa 2 tekan equal, kita akan dapat 6 third 5. Now, dalam answer scheme, jangan risau kalau kalkulator hitam pun dia akan dapat macam ni lah. Dia terima dua-dua. Tapi tak apa, kita ambil dalam bentuk third sahaja. So, now that we know the magnitude ataupun the speed adalah berapa eh? 6 third 5. So, now kan untuk to be safe lah sebab dia minta actual speed tadi kan magnitude ni saya nak padam. Apa kata kita letak je terus sebagai the speed. So the next part kita nak cari dia punya direction. Direction ni ada dia dia berkaitan dengan kita punya angle lah sebenarnya ya. Yeah. Can you see dekat sini sebenarnya wujudnya satu right angle triangle. Kalau saya lukis balik kan kita akan dapat something that looks like this. Sini adalah 90 darjah. Panjang bawah ini I hope you agree with me, sini adalah panjangnya 12. Tak payah letak negatif. Next one untuk ketinggian sebelah kiri ni ha sepatutnya sama je dengan yang kanan itu which is 6 lah kan. So sini kita letak 6. Angle yang kita boleh cari adalah angle dekat sini saya nak letakkan sebagai theta. So kalau nak labelkan kita boleh label dekat sini sebagai theta lah kan. So how do we find theta dekat sini? Daripada theta ke sana ini adalah your opposite. Daripada theta dekat sini adalah your adjacent. Kita ada opposite dengan adjacent. Makanya kita berkaitan dengan apa sekarang ini? Dengan tangent. So I can say that allow nak relatekan tangent theta is equal to o over a kan kita ada toa. So now kita boleh ganti. Kita ada tangent theta equal to O kita. Opposite adalah 6. Lepas tu adjacent kita adalah 12. Untuk cari theta, what you do is tangent pindah sebelah. Dia akan jadi inverse tangent. Betul? -betul? Yes. So jom kita tekan terus je lah. Tekankan shift. Tekankan tangent. Dalam bracket 6 per 12. So kita tekan 6. Dibahagikan dengan 12. Tekan kanan. Tutup bracket. Tekan equal. Kita akan dapat jawapan 26.57. So meh kita nak tulis kat sini. Theta is equal to 26.57 degrees. So direction ni dia actually ada banyak cara tau. The first one yang kita boleh cakap adalah pasal bearing lah. Bearing berapa yang kita tengok kat sini. Now that we know theta kita adalah 26.57. Saya nak tulis juga dekat sini sekali lagi. Kalau guna bearing kita ambil daripada north betul? Daripada north ni kita pusing sampai lah jumpa vector tu balik. So kita nak buat apa kat sini? 270 ditambahkan dengan 26.57. Agree? Yes so apa yang kita akan dapat untuk bearing. So aku nak tekan terus saya 270 sebab apa? Sebab kita dah melalui tiga kuadran dekat situ ditambahkan dengan lebih tu ha adalah 26.57. So ini kalau bearing kita akan dapat equal to berapa? 296.57 kalau nak tulis Tapi satu lagi cara adalah Kita tengok daripada paksi positif X tau Which kita bermula daripada sini lah Macam kita punya trigonometri Remember? So kalau trigonometri biasa Kita akan baca daripada sini Sampailah kita jumpa dekat vektor dekat situ Kan satu garis lurus daripada hujung ke hujung kita akan dapat 180 macam tu kan. So 180 tolak dengan yang uh, secebik dekat sana maka kita dapatlah yang kala hitam ni ha. So what do we do is kita buat 180 ditolakkan dengan 26.57 kita akan dapat berapa? Jawapannya adalah 153.43. Tapi kita kena specify kan tau. Kita boleh cakap 153.43 darjah from the positive x-axis. So saya nak tulis from the positive x exist. So ada dua cara dekat sini. Next, kalau nak tunjuk cara nak tekan calculator macam mana kita nak check jawapan kita now. Kalau nak introducekan satu benda ni dalam calculator bernama polar coordinates. So polar coordinates ni what you need to do is kita kena masukkan P L lepas tu dalam ni nilai X lepas tu nilai Y. Tadi kan kita ada vector of the jet ski berapa? Kita ada negatif 12 dengan 6 kan? Ingat tak atas ni adalah pergerakan X, bawah adalah pergerakan Y maka dekat dalam calculator nanti X ni kita akan masuk sebagai negatif 12 plus y pula kita akan masuk sebagai 6. Ok so mana nak dapatkan function polar coordinate? Just tekankan shift, tekankan tambah kita akan dapat macam ni ha. Masukkan negatif 12. Jangan lupa kita perlukan koma. So tekankan shift, tekankan right bracket. Ok lepas tu 6 jangan lupa tutup bracket tekan equal kita akan dapat macam ni. You see the radius R ni sebenarnya adalah the magnitude tau. 13.42 ni sebenarnya sama je dengan 6 set 5. Sagi kita check. Tapi kalau nak tengok dia punya angle dulu dekat sini. Nampak tak angle dekat sini kita dapat 153.4. Yes. Well this is actually sama je jawapan kita dapat dengan from the positive x axis tadi kan. Yang magnitude ni sebenarnya ada je cara nak tahu dia punya exact value dalam cert. What you do is tekankan x. Dia dah simpankan radius kita dalam x. Angle tu dia dah simpan dalam y tau. So, kalau kita tekan X kat sini, lepas tu tekan je equal terus. Ha, nampak tak dia simpan 6 set 5? Ha, betul lah tu. Benda ni tadi ditunjukkan asal dalam radius like this, kan? Nampak tak yang ni kalau saya ubah kepada decimal, benda sama tak 13.42? Ya, yeah, sama sahaja. So, kelebihan pola koordinat ni tadi, kita boleh dapat dua benda. The first one, kita boleh dapat kita punya magnitude and at the same time, kita boleh dapat dia punya direction juga. Cuma direction ni, tolong hati-hati because dia tak bagi dalam bearing dia bagi from the positive x axis okay okay question number 3 the diagram below shows a parallelogram OABC okay point P is the midpoint of AB kita ada AB kat sini P ni adalah dia punya midpoint maksudnya apa tahu sini ratio kita boleh letak sebagai 1 kepada 1 because they exactly dekat tengah and the ratio of QP OP adalah sekian sekian now this one alung nak tulis sebagai bentuk ratio yang biasa tengok tengoklah alung suka QP dibahagikan dengan OP is equal to 2 per 5. Daripada sini apa yang kita faham? Kita boleh cakap bahawa QP adalah dua bahagian. QP dekat mana? Dekat sini. So saya boleh tulis juga rasionya adalah 2. However, OP ni tolong hati-hati. Jangan cakap sini adalah 5 atau tidak. OP tu ha adalah dari hujung ke hujung. Kalau semua ini adalah 5 and atas itu sudah 2, berapakah lebihnya dekat sini? Ya, yeah, lebihnya dekat sini adalah 3. So kalau nak tulis sini adalah 3. Given that OA equal to sekian-sekian, this one dibagi dalam bentuk I dengan J, maka kita boleh tulis juga sebagai bentuk matrix. So OA is equal to dalam matrix 3 dekat atas, 4 dekat bawah. Untuk OC pun sama juga, yang ni boleh dituliskan dalam bentuk matrix. So OC kita boleh tulis sebagai 6, lepas tu bawah tu kita tulis sebagai apa? Ini sebenarnya ada 1 tau. So hati-hati bawah ni adalah 1. One thing about parallelogram yang kita perlu tahu adalah OA dekat sini sama je vektor dia dengan CB dekat situ tahu ada dia ya sebab dia orang ni adalah parallel and also sama panjang so vektor kedua-dua ni sama And it is also the same untuk OC dengan AB juga. Both of these are of the same vector because they're parallel dengan sama panjang. Soalan pertama, dia minta jalan apa? Dia minta jalan O ke P. O ke P adalah dekat sini. Ada dua cara sebenarnya. Sama ada kita lalu kanan OC, CB, BP. Boleh. Tapi panjang sangatlah kan tiga benda. Apa kata kita lalu kat sini je? O, A, A, P. Betul Soalan nak tulis kat sini. O, A ditambahkan dengan AP Alright, here's the thing AP ni kan sebenarnya adalah apa ya yang ni Alun takut tak cukup space Alun nak gantikan terus boleh? Okey, Alun nak tulis kat sini lah tak apa Now, AP ni adalah sebenarnya apa? AP ini adalah satu daripada berapa? Satu daripada dua bahagian, betul? Because dia betul-betul setengah, agree? Okay? Sebab itulah satu per dua. Daripada apa? Daripada A ke B. So, sini Alon boleh tulis daripada A ke B. Dia adalah setengah. Tapi ingat tak Alon cakap bahawa AB ni ha adalah sama dengan OC agree. So apa kata AB ni since kita tak tahu dekat sini Alu nak gantikan dengan OC je terus because they are of the same vector. So berdasarkan benda ini tadi kita nak gantikan terus boleh this thing kita nak ganti masuk kepada sana terus ya. Yeah. So OP is equal to what? OA ni kita boleh ganti terus dengan 3, 4. So saya nak selin sini kita ada 3 ke atas 4 ke bawah. Untuk AP ni ha ingat tadi kita dah figure out dah dia adalah equal to 1 per 2 Kalau nak salin balik kita ada 1 per 2 OC tapi OC kan kita dah tahu. OC adalah apa dia? OC adalah 6 dekat atas, 1 dekat bawah. The reason why Alung prefer untuk buat matrix bila boleh adalah kita boleh buat ni lagi senang tau dia punya calculation. Tak payah banyak sangat I dengan J. So ready the first one untuk I. Kita nak buat apa ni? Bahagian atas. 3 ditambahkan dengan 1 per 2 darab 6. Okay, cuba kita tekan terus. 3 ditambahkan dengan 1 per 2 Lepas tu kanan didarabkan dengan 6. Bila tekan equal kita akan dapat 6 betul. Ha, maksudnya bahagian atas nanti akan end up dapat 6. Berarti kata lain kita akan dapat 6i lah tu. Untuk bahagian bawah pula the same thing. Kita akan dapat 4 ditambahkan dengan 1 per 2 didarabkan dengan 1. So 4 ditambahkan dengan 1 per 2. Okey lah takpelah kita tekan je darab 1. Meh. Tekan equal kita akan dapat 9 per 2. Ini adalah untuk bahagian bawah ataupun bahagian J. So kat sini kita kita terus tulis ditambahkan dengan 9 per 2 J settle. Nanti ada kawan-kawan kita tertanya, Alung kenapa kita tak biar je jawapan dalam matrix? Sebab soalan ni tadi dia kasi dalam bentuk I dengan J tau. So it is advisable untuk biarkan jawapan dalam bentuk yang sama juga. Tadi kita buat matrix itu bukan apa pun sebenarnya just nak simplify kan kita punya calculation itu je. Sebab cuba bayangkan kalau sini kita kena tulis 3I ditambahkan dengan 4J. Sana pula ada 1 per 2 ditambahkan dengan 6 6i ditambahkan dengan j dia macam panjang sikit tau dia tak salah lah cuma dia panjang sikit so uh, benda ni akan memudahkan our calculation ok next untuk soalan B pula yang ni kalau nak padam B ni minta apa dia minta jalan dari A ke Q ok yang ni banyak space so kita boleh buat satu persatu ya A ke Q ke mana kita ada A kepada Q dekat sini ha ada berapa jenis jalan kat situ ada banyak sebenarnya A P P Q boleh A O O Q boleh Uh, ada banyak lagi sebenarnya dekat sana tapi Alun nak pilih sana since kita ada OP dari sini ke sana Alun nak ikut arah yang samalah so apa kata saya ambil AO tambah OQ pulangkan balik kita ada AO ditambahkan dengan OQ okey AO ni Alun tak nak ganti dulu walaupun tak ada masalah pun kita just terbalikkan OA sahaja kan tapi bahagian OQ ni adalah sebenarnya apa ya OQ ni ha, adalah 3 bahagian Kan kita ada 3 bahagian daripada berapa in total Total tu kita ada berapa bahagian? 5 kan So OQ ni adalah 3 daripada 5 Yes So kalau nak pandang ni kita tulis jom Dia adalah 3 bahagian daripada 5 of siapa? Of this whole thing dari O kepada P. So, 3 per 5 of OP. Ha, sekarang baru kita boleh ganti. So, AO ni kita boleh gantikan dengan apa? Ingat, OA adalah 3, 4. Kalau dia terbalik AO, dia akan jadi tukar tanda. So, it will be negative 3. Lepas tu, negative 4. Yang ni hati-hati please sebab dia banyak sangatlah dia punya uh, fraction kan. Kita layankan je. Depan ni kita ada 3 per 5. Kita tulis 3 per 5. However, this OP ni kan Alun nak ganti dalam bentuk matrix juga. Yang ni hati-hati. The first one kita ada 6. 6 dekat atas. Lepas tu bahagian bawah ni kita ada 9 per 2. 9 per 2 ni Alun nak tulis dia sangat sikit macam ni boleh? Ha, so now lagi senang kita nak tengok benda ni untuk dapatkan jawapan akhir kita AQ. Untuk elakkan kekeliruan Alun nak tulis sini AQ, sini AQ, sana pun AQ juga. So ingat je ya, kita nak tuliskan bahagian I dengan bahagian J untuk untuk jawapan terakhir. So, bahagian I macam mana nak kira? What you do is kita kirakan bahagian atas. So, negative 3 tambah 3 per 5 didarabkan dengan 6. So, negatif 3 ditambahkan dengan 3 per 5. Lepas tu, didarabkan dengan 6. Tekan equal, kita akan dapat berapa? 3 per 5. Alright, so ini adalah bahagian untuk I. Next, untuk bahagian J pula. Remember, this part kita nak buat bahagian bawah. Negatif 4 tambah 3 per 5 didarabkan dengan 9 per 2. So, ready? Negatif 4 ditambahkan dengan 3 per 5. Lepas tu, didarabkan dengan 9 per 2. Oops, salah nak tulis macam ni lah. 9 per 2. Bila tekan equal, kita akan dapat jawapan negatif 13 per 10. Ini adalah bahagian untuk J. Negatif 13 dibahagikan dengan 10. Ha, settle lah tu. Ini adalah jawapan untuk A dengan B. So, jom kita nak guna teknik vector tadi untuk checkkan jawapan. So, tekankan menu. Tekan nombor 5 terus lah. Kita akan dapat vector. Let's say vector A ni kan number 1, kita nak define kan untuk OA. So, sini saya nak masukkan 3, lepas tu 4. Alright, ini adalah OA ya. So, you know what? Sini Alon nak labelkan lah OA ni, kita letakkan sebagai A dalam calculator. Untuk OC ni ha, kita letak B dalam calculator. So, tekankan option, tekan define lagi. Lepas tu kita nak vector B number 2, dimension 2 juga. Lepas tu kita masukkan 6 equal 1 equal, ini adalah B. Next one untuk checkkan OP ataupun nak buatkan OP ni, kita buat apa? OA ditambahkan dengan AP ataupun this one lah kita fokus kepada ini terus lah ya. Bila kita tekan, tekankan option, tekan vector calculator. Kita buat vector A. Remember this is A tau. Ini adalah vector A ditambahkan dengan 1 per 2 of vector B lah kan. Jadi mula-mula along kena panggilkan vector A dahulu. So tekankan option vector A number 3 ditambahkan dengan 1/2 ni hati-hati please yang ni tak boleh guna bentuk ini selalu nak tekankan bracket juga so 1/2 alright didarabkan dengan vektor kita vektor b so option Ha, tekankan vector B, number 4. Bila tekan equal, kita akan dapat jawapan. Tengok tu, atas kita dapat 6, which is 6i. Bawah ni kita dapat 4.5, which is just 9 over 2. Ha. Sama lah tu. Now, please note that benda ni dah simpankan dalam vector answer tau. So, 6, 9 per 2 ni dah simpankan dalam answer. Untuk soalan B ni nanti, nampak tak ini sebenarnya adalah answer. So, saya nak tulis ini adalah ans. Lepas tu, yang ni hati-hati please. Yang ni bukan vektor A biasa. Eh. Ni adalah negatif maksudnya dia terbalik lah. So yang ni saya nak tekankan negatif A. So dalam kalkulator sekarang ni kita fokuskan kepada itu sahaja. Kita nak panggil letakkan negatif dulu lah. Negatif kita nak panggil balik option vector A number 3. Ditambahkan dengan hati-hati 3 per 5 ni Alung prefer letakkan bracket lah 3 per 5. Okay. Lepas tu didarapkan dengan vector answer. Vector answer macam mana dapat? Sama juga tekankan option pergi kepada bawah kita ada vector answer number one. Lepas tu kita tekan equal. Tada, kita dapat jawapan 3 per 5 dekat atas which is the same. Dekat bawah kita dapat negative 13 per 10 untuk J. Ha, kan dah sama dah tu. Next, last sekali soalan nombor 4. PQ is equal to sekian dalam bentuk matrix juga. QR pun dalam bentuk matrix juga atas I bawah adalah J. Find the possible values of H. Maksudnya H nanti akan ada lebih daripada satu nilai. Kalau PQR is collinear. Collinear dalam bahasa Melayu adalah segaris. Kalau kita ada PQR yang segaris, aku nak lukiskan je lah ya. Okay, sini let's say kita ada P, sini adalah Q, sini kita ada R. Kan kita ada vektor P, Q dengan Q, R. Kita ada P, Q dengan Q, R. When I say about collinear ataupun bila soalan cakap pasal collinear, dia lebih kurang je dengan parallel. Soalan nak kasih nota terus lah ya. Lebih kurang je dengan parallel. Kita boleh cakap apa? Kita boleh cakap bahawa P, Q is equal to Q, R dengan syarat tengah-tengah ni kita letakkan lambda ataupun any constant will do. Yang penting jangan guna constant yang sama dengan daripada soalan. Sini kita dah ada H dengan H. Ha, jangan tiba-tiba nak letak sini H juga. Kalau K bolehlah. Alright, so berdasarkan benda ini kita nak ganti. Jom. So PQ kita dah ada vector dalam matrix. Sebelah sini pun kita dah ada QR dalam matrix. Just salinkan je. Sini kita ada negatif 4, bawah tu H tolak 1. Belah sini kita ada 2 ditolakkan dengan 4H. Lepas tu bawah tu 5. Daripada sini kan kita actually boleh hasilkan dua equation tau. Equation yang pertama dekat sini kita boleh hasilkan daripada atas. Equation sini kita boleh hasilkan daripada bawah ataupun uh, untuk I dengan J lah kan. Equation atas kita akan dapat apa? Negatif 4 didarabkan dengan uh, lambda didarabkan dengan sekian. So, kalau nak tulis jangan risau dulu. Just saling je. Negatif 4 is equal to lambda. Yang ni you know what? Kalau nak guna pen merah lah. Sini kita letak lambda didarabkan dengan 2 tolak 4H. max. So ada bracket tau. Untuk bahagian pun sama juga dekat dekat sini kita akan dapat apa tu? je kita ada H tolak 1 is equal to lambda darab 5. Maksudnya 5 lambda lah kan kita tulis macam ni. So perasan tak apa yang kita ada sekarang ni? Kita ada dua equation, dua unknown. Simultaneous equation. Sama ada nak buatkan elimination ataupun substitution. In this case substitution lagi senang lah. Sekarang ni kita ada lambda dekat sini betul? Kalau saya pindah 5 ke sebelah dia akan jadi bahagi. So H tolak 1 dibahagikan dengan 5 is equal to lambda. Ah ha, benda ni lah tadi kita boleh ganti masuk kepada lambda yang belah sana. So bila lambda ni saya ganti kita akan dapat negatif 4 is equal to lambda is what? H minus 1 saya tulis H minus 1 dibahagikan dengan 5 didarabkan dengan 2 tolak 4H. Yang ni ada banyak cara sebenarnya tapi kalau Alung lah Alung just bawakan 5 kepada sebelah dia akan jadi darab. So negatif 4 darab 5 kita akan dapat negatif 20 is equal to. This one nanti hati-hati atas ni sebenarnya ada bracket tau. You know what? Alun nak salinkan balik H tolak 1 didarabkan dengan 2 tolak 4 H. Yang ni kita boleh expand nanti akan dapat kuadratik. Tak caya jom kita buat. So sini tetap akan jadi negatif 20. Kita just biar dulu. This one for the first thing you'll get H, -2. One, H -2. 2. darab 2. Kita akan dapat 2 H. Next one H darab hujung sana. Kita akan dapat negatif 4 H kuasa 2. Negatif 1 darab 2. Kita akan dapat negatif 2. Negatif 1 darab negatif 4 H. Kita akan dapat positif 4H yang alam perhatikan sekarang ini adalah dia punya ketua, ketua dia sekarang ini adalah negatif tau, kita tak suka kita nak dia positif, maksudnya semua benda ni kita nak pindahkan ke sebelah kiri, negatif 4H2 bawa ke sebelah kiri, dia akan jadi positif 4H2 Lepas tu sini kita akan dapat berapa? 2H ditambahkan dengan 4H jadi 6H. Betul? -tah? Pindah ke sebelah dia akan jadi negatif 6H. Ready? Negatif 6H terus. Next one dekat sini memang asalnya ada negatif 20. Bertemu dengan negatif 2 bawa sebelah akan jadi tambah 2. Betul? -tah? So benda ini kita akan dapat negatif 18. Hopefully that's okay for you. Okay next one ini adalah kuadratik. Boleh tekan kalkulator je terus. Tetapi kan 4, 6 dengan 18 ni semua boleh bahagi 2 betul selalu nak tulis elok-elok sini boleh dibahagikan dengan 2 kalau bawa ke bawah sikit bila bahagi 2 kita akan dapat 2h 2 ditolakkan dengan 3h ditolakkan dengan 9 is equal to 0 so sini yes kita boleh tekan kalkulator untuk dapatkan dua possible jawapan kita so jom Kali ini dalam kalkulator kita tak boleh nak guna apa-apa in terms of vector ataupun polar coordinate lah. Okay, so ini yang boleh guna adalah your quadratic sahaja. So tekankan menu, tekankan A. Remember A ni adalah untuk apa yang ada dia. A tu adalah untuk equation ataupun function. So tekankan A. Ini adalah polynomial number 2. Degree kita pun adalah 2 dekat situ. Tekan number 2. Kita nak masukkan satu per satu. A kita adalah 2. B kita adalah negatif 3. Last kali C kita adalah negatif 9. Tekan equal, tekan equal. Kita akan dapat jawapan H pertama adalah 3. H kedua adalah negatif 3 per 2. So H kat sini, the first one you'll get 3 tadi kan. The second one is negative 3 divided by 2. Tapi jangan lupa tau, benda yang kuadratik ni ha. Bila dapat jawapan, kena tunjuk juga sama ada factorization ataupun formula. So H equal to 3. Sini kita akan dapat H ditolakkan dengan 3. Sebelah sini, angkat dulu 2 tu, dia akan jadi 2 h negatif 3 bawa ke sebelah, dia akan jadi tambah 3. Settle. Itulah jawapan untuk soalan last kali. Tapi nanti akan ada kawan yang kita tanyakan. Alum, tak perlu ke kita cari nilai lambda? Tak perlu pun. Sebab apa? Soalan ni dia just minta nilai of H sahaja. Dah selesai ke tu? Ya, dah selesai dah. Very nice. So today kita dah belajar dua fungsi lah. The first one is macam mana nak gunakan vektor punya fungsi dalam calculator. Vector A, B, vector answer semua tu kan. Unit vector and selain daripada itu soalan nombor dua pun kita ada belajar macam mana nak gunakan pola koordinat. Pola ni kan dia boleh dapatkan dua benda. Kita boleh cari magnitude, kita boleh cari dia punya angle sekaligus. Alright guys, that's it for this video. Thank you so much. Tengok sampai habis. I hope you've learned something new today, especially pasal kalkulator putih ni. Okay, next one Alon nak tunjuk cara nak beli pula. So, jom. Bawah video Alon nanti akan ada bahagian description. Okay, link yang kedua ni ha, yang akan bawa korang kepada Shopee. So, Alon akan click this one. Sama juga untuk handphone ni. Just make sure kan dalam handphone dah ada app untuk Shopee. Alright, so setakat ni Alon buka. Okay, harga ni adalah RM75. This really depends on bila korang buka link tu. Ada hari dia lebih tinggi, ada hari lebih rendah daripada 75 So please keep an eye on it especially bila ada sale ataupun offer. Also Casio ada bagi satu free gift eco Pen. Okay dulu dia bagi L-shaped folder. Benda ni pun boleh berubah-ubah. Just make sure korang beli daripada Casio.os official store untuk elak dapat uh, benda yang tak original. Benda yang tak original ni two things. Satu maybe dia senang nak rosak. The other one is maybe korang tak dapat the full functionality uh, yang original tu. And last sekali, untuk students yang tertanya, Alom, patut tak saya beli calculator ni? It really depends on you. Tapi kan, kalau korang decide nak beli, make sure korang beli secepat yang mungkin. Sebab kalau korang beli, let's say like 2 or 3 weeks before SPM, benda ni definitely ada learning curve tau. So, korang akan struggle to uh, get used to it. Dia umpama korang ubah uh, daripada Android pergi kepada iPhone lah contoh. Okay, so you need time for that beli secepat yang mungkin. Itu nasihat along. So that's it for this video guys. Thank you so much. I will see you again on the next one. Bye-bye.